Put them on my phone. Put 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 on my phone. Dalam kupu-kupu, tepuk manis bandar, nanti kupas susu. Tepuk amai-amai, dalam kupu-kupu, tarik manis bandar, nanti dapat susu. Oh, amai-amai yang kuputus. Adik manis pandai, nanti dapat susu. Nanti kan? Kau manis? Kau manis. Kita lampak ke? Oh, amai-amai. Dalam kupu-kupu, manis dan pandai, nanti dapat susu. Cepat. Oh, susu. Bukan susu, dalam kupu-kupu. Nah, lagi seri. Lagi seri, one, two. Dia nak cumi yang pula. Mia jangan cium tau. Dia nak ambil ya. Dalam kuku. Dalam kuku. Dalam kuku.